Mana Pak scan palo? Ini mana? Oh, boleh. Lawa-lawa dia. Ari, tempat tanya. Batu mombok kat mana? Kat sebelah cik, 3 lain 10. 3 lain 10? Ah, boleh cik. Oh, cik, kita tengok batu koyak ni. Masih lah. Sama. 3 lain 10 lah. Lawa. Lawa ni. Oh, kain ni pun lawa lah. Tu, get. Lawa. Ni betul ke bandar ke baru ni? Eh? Oh, ha? Tak tahu lah aku pun. Oh, baru lah. 3 lain 10. Oh, baju buat kala-kala. Tu dia. Oh, topi pun nak ni. Sama rimau lagi. Oh, lawa-lawa. Ambil. Topi banyak dah. Beli. Nampak. Aku keluk pun salah ni kau. Mak. Lawa-lawa ni. Tu, lawa-lawa. Tu, lawa ni baju kau gambar nama ni. Oh, lawa ni. Oh, lawa baju ni. Boleh. Baik 3 ni lah. 3 ni. Ada lagi tu. Baju siapa-siapa nak nak. Habis semua lagi kuli. Oh, ni sakit. Oh, lawa. Tak boleh berkeret. Berapa ni? 3? 3 dan 10 lah. Tak boleh berkeret. Kali tak apa. Sekali tak apa. Beri sebiji motor lah. Ini baju baru ke baju bandar eh? Bandar. Macam baru lah. Tapi elok. Oh, elok ah. Betul. Itu je pun tak bawa. Okey, terima kasih. Semua kembali. Benda. Ni tu nak jalan pulak pulak. Nak jalan pulak ni. Oh, kita pergi jalan selama lah. Baju baru dah ni. Baju dah baru dah. Kita pergi jalan selama pulak lah. Oh, dah. Boleh kita pergi. Jom. Murah sini ya? Murah. Batu murah. Aku nak bawa anak bini aku lah. Mari nanti beli ni. Oh, murah. Aku tak tahu token ni untung ke tak. Tak tahu lah jual 3 lepas 10 ringgit. Oh, lah. Tu lah. Nak kata tak untung. Oh, kedai besar. Macam-macam ni. Wah. Tak apa, jom kita klik. Cita bini ku. Dek! Oh, palung balik tu lah. Masih. Masih. Betul. Jom. Jadi. Tengok. Peluk. Peluk. Tengok ni tu. Oi.